This is the spelling. It's the AFA Walker Productions. What's up guys? Selamat kembali. Hari ini saya akan buat video. Saya adalah YouTuber baru. Saya bukan fan serangan. Kadang saya dengan kakak saya ataupun kakak saya tak akan masuk langsung. Kadang-kadang kau saya nama dia Imtiaz. Tapi sekarang ni memang kita orang tengah bergaduh sebab dia suka dekat Wan Nuri. Lepas tu saya kawan dengan Wan Nuri. Dia kata dia berdengki dengan saya. Lepas tu dia keluarkan saya daripada guru sejarah. Jadi saya akan buat seorang sejarah ataupun saya akan join Akif. Akif ni anda boleh visit dekat Akif Dugong ataupun Akif Hanafi. Dia power, dia gemuk. Dia boleh tinggi macam lebih sama tinggi dengan cikgu. Hari ni kita ada fidget spinner. Ya, fidget spinner. Susah lah. Ini fidget spinner putih iaitu fluorescent. Hari ni tengah hujan. Kita ada blue, white. Dan lagi satu. Merah hitam. Okay, anda nampak kan? Okay. Ni benda ni kita boleh simpan sebab ini baik benda-benda dia. So harga ni saya beli kat Shopee. Kat Lazada agak mahal. Dekat Shopee anda boleh dapat dengan harga lebih kurang RM5 satu ni. Okay, beli dekat Hot Wing. And thank you Shopee. Jom buka. Oh my god. Pendek lah. Kacau. Okay, so ni lah tiga-tiga fidget spinner tu. Jom kita buka. Awsome. Cepat simpan. Ya, Batman. Anda suka Lego Batman? Okay, nanti anda boleh komen kat bawah. Fidget spinner ni saya akan bagi tahu kat bawah. So kalau anda suka Batman, please like. Hashtag be like. Okay, ni kita letak tepi. Sekarang kita akan buka fluorescent. Fluorescent ni bila dia boleh glow in the dark. Nanti saya tutup lampu, saya akan buat video. Benda ni agak longgar sikit. Tak boleh ni. Yeah, hebat kan? So benda ni belilah RM5. Tapi kalau kat luar biasanya RM8 dia orang jual. Kalau anda suka Lazada, rasanya dekat Eleven sikit boleh dapat murah sikit lah, dalam RM6 macam tu.
Kalau kat Lazada dia mahal sampai RM12. Benda satu ni RM12. Benda ni saya boleh dapat RM5. Mak saya beli 3 untuk saya. Sekarang kita akan buka red black. Ya, fidget spinner. Ting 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 ting. Okay, sebenarnya memang dari dulu lagi saya impikan saya nak benda ni. Tapi bila kakak saya beritahu saya benda ni agak best. Orang just pun selalu main benda ni. Ya, saya ni amat best. Sangat gempak. Jom kita buat table spinner. Mari kita bergerakkan. Ush, hampir nak terjatuh tadi. Okay, so pad ni kita buang ke tepi. Okay, kita kira saat. Kita kira saat bagi 3. Merah dulu kita pusing. Yang merah memang akan habis dulu. Kalau ikut bayangkan saya, merah akan habis dulu. Merah habis penting. Putih pasti laju. Biru kuning lepas laju. Dulu sampai di okey. Ini adalah pemenangnya sebab kita pusingkan benda ni. Saya rasa biru kuning tu pemenang tu. Tak nampak laju kan? Sini nampak laju. Sorry. So camera back on. Harap anda sukakan video ni, tapi saya akan buat video lain yang lebih hebat. Okay, so please subscribe dekat bawah sana dan like. I hope you all see this. Okay, bye.